itu dimundurin. Iya itu di ini. Ini mundur. Coba. Bisa enggak? Ini ding. Mundur yuk. Nah. Dah balik, op. Maju lagi. Op. Lain dipencet. Jangan diinjek. Nah, baru dimajuin dah. Yuk. Guru atau ini. Dek. Ntar lah, muter dulu. Udah muter aja dulu sekali lagi. Muter sekali lagi, kesini lagi.